Dan ada seorang lagi, Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ni sayang Nabi macam mana? Ketika mana Nabi mati, tuan-tuan, dia kata, man qala Muhammad mat faqtuluh. Siapa kata Nabi Muhammad mati, aku bunuh dia. Kemudian tuan-tuan, ketika mana Sayyidina Umar menjadi apa nama khalifah, dia memerintah suku dunia. Suku dunia tuan-tuan. Tetapi dia ada dua lain baju. Kalau tengok saya serok lagi kan. Baju saya banyak lain. Dia tahu apa ustaz baju banyak lain. Sayyidina Umar tuan-tuan, kira dua lain tu kira hebat. Dia naik keldai kan. Macam saya zaman saya dulu jadi imam. Gaji 600 tuan. Naik apa? KE20. Allah, gaji 600. Anak main jumpa ayah-ayah. Jom kita makan KFC. Saya kata jangan makan. Ni Yahudi ni. Mereka. Dia kata jom makan pizza hut. Jangan-jangan yang mereka. Mereka apa? Aku duit tak ada. Gaji 600 tuan. Naik kereta KE20 tuan. Tulis tu. Parking imam. Memang ngam-ngam je. Sampai-sampai tu. Nak mai ustaz tu kak gerang pun kena tukar. Kira sampai tu pop memang parking semua. Tapi bila balik tuan tak payah start tuan. Tuan kosong pakat tolong. Gaji nak latih tuan. Tapi saya nak umak ni naik kaldia tu macam KE20 ah. Kan? Kira tidur rumah dia kalau tuan nak tahu masjid dia tu ada satu masjid. Masjid saya di nak umak. Itulah tempat apa rumah dia sekarang kecil kan. Sekarang ni dibuat masjid. Masjid tu tak didirikan sembahyang. Sebab tempat Sayyidina Umar bermunajat kepada Allah. Sayyidina Umar ni tuan-tuan ahli syurga. Dia di antara 10 orang yang jamin masuk syurga. Tapi lorah ayat mata dia ni sentiasa menangis. Nampak lorah ayat mata. Kita ada lorah juga. Tidak. Tapi menangis kerana tengok gambar ilustan. Itu beza kita. Itu pun dok asal. Aku ni jamin masuk syurga. Itu beza kita. Sayyidina Umar ni, dia duduk kadang-kadang bawah pokok kurma. Datang seorang daripada Damsyik, pemuda ni. Aina al-amirul mini? Mana Sayyidina Umar? Dia kata tu, dia tidur pokok kurma. Pengawal pun tak ada. Dia pipi, ya amir mu'minin, hebatnya engkau. Naik kaldai, tidur bawah pokok kurma. Ada gubernur engkau di Damsyik. Nama Mu'awiyah. Dia bukan tidur bawah pokok kurma. Pakai baju cantik, orang usung dia. Istana dia besar. Sayyidina Umar kata, takkan Mu'awiyah nak buat macam ni. Dia sahabat Nabi. Kata pemuda ni, tak percaya kamu tu hilang. Sayyidina Umar pergi tuan-tuan dalam kisah kata, dia pergi dua orang. Teman dia. Sampai-sampai di Damsyik, Mu'awiyah orang tengah usuh. Pakai baju cantik. Sayyidina Umar tengok-tengok. Sayyidina Mu'awiyah pun nampak. Wahai pengawal, turunkan aku. Umar Al-Khattab. Dia tengok kelibat Sayyidina Umar tu, dia kenal. Pengawal pun berhenti. Eh, dok aku Umar Rojek aku Umar Rojek di Ramli dia kata Umar Al-Khattab turunkan aku. Maka Sayyidina Umar pun turun, dia lari balik pakai baju biasa. Naik kaldai pergi jumpa Sayyidina Umar. Sampai-sampai dia kata, ya amin mu'mini la tas'alni, jangan tanya aku. Sayyidina Umar kata, nak tanya apa, belum sempat aku turun. Dia kata, tadi aku, kamu tengok aku pakai baju cantik, orang usung aku ke apa, ada gubernur daripada Rum datang melawat. Aku nak tunjuk dekat dia, pemimpin Islam pun hebat. Pakai baju cantik orang suruh. Apa kata Sayyidina Umar? Dua patah. Wahai Mu'awiyah, dunia ni nak buat apa, buatlah. Tapi ingat, kamu akan ditanya oleh Allah di akhirat. Apa? Dunia ni nak buat apa, buat apa? Hidup nak semayang pun boleh. Tak mau semayang pun boleh. Nak ingat Allah pun boleh. Tak mau ingat pun boleh. Tapi ingat, Allah akan tanya kita di akhirat. Terduduk Mu'awiyah menangis teresak-esak. Lalu dia letakkan muka di atas tanah. Dia kata apa? Wahai amir mukminin, sesungguhnya tanah ini lebih mulia daripada pipiku ini, ya amir mukminin. Sebab tu apa? Dua sahabat ini duduk di belakang Nabi. Orang perempuan tak boleh tengok, tapi orang lelaki boleh lalu depan, bagilah salam. Kalau tuan-tuan rasa hati ni, ya Allah aku sayang Nabi, tuan-tuan ingatlah pengorbanan dua sahabat ini. Dan kalau boleh tuan-tuan bagi salam tu, tuan-tuan pusinglah arah kiblat tuan-tuan doa. Ya Allah, jadikan aku umat Nabi Muhammad dan bangunkan aku bersama dua sahabat ini, iaitu Umar Al-Khattab dan Abu Bakar radhiyallahu anhu. Dan itulah yang kata rahmat tuan-tuan.
di Madinah. Dan di Madinah nanti tuan-tuan akan ziarah ada suatu tempat namanya Uhud. Uhud ni kalau tuan-tuan pergi, tuan-tuan akan tengok ada satu bukit namanya Jabal Ramah. Jabal Ramah ni jabal memanah. Jabal memanah. Sekarang ni dah jadi kecil tuan-tuan. Daripada pakai putih batu tuan-tuan. Waktu orang tu jadi kecil. Belakang Jabal Ramah tu ada satu bukit. Launuhu ahmarun, warnanya merah. Baru ni Google ambil daripada atas. Tuan-tuan tahu tak Jabal Uhud tu tiba-tiba terbentuk Muhammad. Tuan tengoklah dalam Google. Tuan-tuan tulis Jabal Uhud. Tuan-tuan akan tengok daripada atas tu warna dia merah, tiba-tiba yang merah tu terbentuk minha mindal. Tuan-tuan tengok dalam Google. Punya hebatnya. Dan yuhibbuhum wa yuhibbuna, itulah bukit yang Allah akan bangun dalam syurga Allah. Tengok bukit pun masuk syurga. Kita kalau tak masuk syurga, mau malu kat bukit. Tuan-tuan kena ingat, di situ ada 70 orang para syuhada. Di antaranya Musa'ad bin Umay, Abdullah bin Jahsy, dan satu lagi apa nama Sayyidina Hamzah. Ada lagi para sahabat. Ketika zaman Sayyidina Umar, tuan-tuan, berlaku banjir, tiba-tiba bila surut tuan-tuan, mayat itu masih lagi dalam keadaan berdarah, lalu dikebumi di tempat yang sekarang. Tuan-tuan tahu zaman masa peperangan Uhud, Nabi berlawan, tiba-tiba Nabi undur ke belakang, Nabi jatuh dalam satu lubang. Berdarah ni, patah gigi Nabi ni. Berdarah. Dengan izin Allah, gigi itu tumbuh. Dan gigi itu tuan-tuan masih ada disimpan di Turki. Kalau siapa nak pergi tengok, pergi Turki tuan-tuan. Ada gigi Nabi. Dan Nabi dan gigi itu masih dalam keadaan elok dan wangi tuan-tuan. Sebab Nabi ini berbau kasturi. Tuan-tuan, Nabi patah gigi, datang musuh nak bunuh Nabi. Dalam kisah peperangan Uhud, Nabi tepih dengan benteng. Tiba-tiba dipukul, pecah benteng itu tuan-tuan. Sepihan besi benteng tu kena dekat dahi Nabi. Lalu, bila kena dekat dahi Nabi, sahabat datang bunuh musuh ni. Ada seorang sahabat Nabi nama Abu Ubaidah Al-Jarrah. Ini paling mutawatir. Dia tengok dekat dahi Nabi ni ada besi. Dia buat macam mana? Dia pegang tuan-tuan, Nabi sakit. Sebab Nabi makhluk Allah. Dia buat macam mana nak cabut ni? Dia guna gigi dia. Dalam sirah kata. Dia gigit besi tu, dia tarik. Ketika dia tarik tuan-tuan, gigi dia pecah. Gigi dia tertanggal, besi tertanggal. Kemudian ada satu lagi, dia gigit lagi, dia tarik. Dia tarik besi tertanggal, gigi dia tertanggal. Dia tarik kali ketiga, balance apa nama besi tu, dia tarik, gigi dia tertanggal, besi tertanggal. Berdarah. Lalu Nabi kata, ya Abu Ubaidah, kamu tak sayang gigi kamu kah, ya Abu Ubaidah? Apa Abu Ubaidah kata? Ya Rasulullah, aku lebih sayang kamu ya Rasulullah daripada gigiku yang patah ini ya Rasulullah. Kita sakit gigi masjid pun tak pergi. Dia tak sakit gigi pun tak pergi masjid, tambah sakit. Lalu darah keluar di dahi Nabi. Bila darah keluar tuan-tuan, ada seorang nama Malik bin Sinan. Malik bin Sinan ni ialah bapa Abu Sa'id Al-Khudri. Ini riwayat yang paling sahih. Dia sayang Nabi, dia buat macam mana? Bukan dia lap tuan-tuan, bukan dia guna tisu lap, dia guna mulut dia. Dia buat apa tuan-tuan? Dia hisap. Bila dia hisap tu, darah duduk dalam mulut dia. Dia buat macam mana? Bukan dia luah tuan-tuan, dia telan darah tersebut. Ketika dia telan darah tersebut, Nabi kata apa? Mandamma, barang siapa yang darahnya bertemu dengan darahku, Allah haramkan darahnya daripada api neraka Allah. Darah Nabi pun tak ada. Muka Nabi pun tak boleh tengok dah. Macam mana sayang Nabi? Bang, pergi bang. 6,000 aja. Ada orang jumpa saya, ustaz, saya nak pergi ustaz. Dia tak cukup sikit lagi. Dia tak banyak mana? 6,000. Tak cukup 6,000, tak ada duit tu. Allah Akbar. Sebab tu saya nak abang, pergi sana kita akan rasa. Tu namanya rahmat. Tuan-tuan. Rahmat sungguh. Saya pergi sana, saya cerita tuan-tuan di Jabal Ramah tu. Siapa tak menangis bohong. Saya kata apa? Tuan-tuan, tuan-tuan tahu atau tidak, di Jabal Ramah ini ada seorang prajurit yang hebat nama Musa'ab bin Umay. Tuan-tuan tengok dalam YouTube. Tuan-tuan type Ustaz Abdullah Khairi di Jabal Uhud. Musa'ab ni ketika muda, dia ni baju pagi lain, petang lain. Pakai minyak wangi. Kalau bila dia lalu tu, anak gadis akan mengintai. Segok. Baju lain,
petang lain. Minyak wangi. Kalau tuan-tuan nak tahu, tuan-tuan naik dekat Ben Daud, tuan-tuan naik atas. Tuan-tuan minta minyak wangi zaitun. Harga dia, tuan-tuan tahu? Ha? Ikat dua. Ha, naik, naik atas, pergi cari Al-Khuraisi. Lepas tu sebut Ustaz Mullahil. Eskalator tu. Naik atas tu pusing. Al-Khuraisi. Tuan-tuan kata, Ustaz Mullahil ni dari Malaysia, daripada Malaysia. Tuan-tuan akan tanya dia, minyak wangi zaitun. Besar ni tuan-tuan tahu. Harga dia berapa? 500. Pakai, dia pekat. Sapu tu, itu dikatakan haruman surga. Dia akan bau sampai malam. Saya di sekolah saya pakai. Dia rasa guru disiplin. Keluar daripada bilik tu, budak-budak tak tahu dah. Ustaz Maida. Memang. Besar ni. Tapi kalau sebut Ustaz Mullah Khairi, boleh dapat 100. Tapi kalau dia silap sebut, dia bagi 1000 tuan-tuan. Itulah yang dipakai, kata para sahabat, kata ulama, yang dipakai oleh Musa'ab bin Umay. Tuan-tuan belilah. Tapi dia boleh pakai setahun tuan-tuan. Dia pekat. Kita tak tu, kita ambil ayam satu. Dia pekat. Yang kita dah pakai dah ni, dia cahaya tuan-tuan. Jadi Musa'ab ni tuan-tuan, ketika mana dia terima Islam, dia pemuda yang cerdik. Dia dihantar hijrah awal lagi daripada Nabi. Sampai di Mekah tuan-tuan, dialah yang diajak. Ketika peperangan Uhud, dialah yang berjuang. Bila dia berjuang tuan-tuan, ketika mana habis peperangan, dia tak balik daripada apa nama Uhud. Rupanya dia gugur sebagai syuhada. Sahabat pilah nak cari mana mayat, nak ke bumi. Ketika sampai dekat Musa'ab tuan-tuan, mereka cari-cari, jumpa dia, tak ada kain nak tutup. Sebab mereka cuma tutup ke bumi. Sebab tak perlu semayang, tak perlu di kapal dimandikan. Ketika mana tutup tu, ada satu kain saja. Kain tu bila tutup kepala, terbuka kaki. Tutup kaki, terbuka kepala. Lalu dia pergi jumpa, ya Rasulullah, ada seorang sahabat, ya Rasulullah, kami nak ke bumi jenazah dia. Kami tak ada kain dah, ya Rasulullah, kami tutup kepala, terbuka kaki. Kami tutup kaki, terbuka kepala. Nabi tanya, siapa dia? Dia Musa'ab bin Umay. Ni seorang anak muda kaya. Lalu Nabi kata, tutuplah kepalanya dengan kain tersebut. Kakinya, ya Rasulullah. Nabi kata, kakinya tutuplah dengan daun-daun kayu yang terdapat di sebelah Musa'ab. Musa'ab, walaupun dia dikebumi dengan daun kayu, tapi dia ahli syurga Allah, bang. Saya nak tanya, bang. Abang yang akan dikebumi dengan kain yang elok, belum tentu syurga Allah. Kakak yang akan disemani dengan kain yang mahal, belum tentu syurga Allah. Tapi Musa'ab ditutup dengan daun kayu, dia ahli syurga Allah. Cuba kita renung, bang. Sebab bila saya sebut tentu di Jabal Ramah tu tuan-tuan, mereka dengar tazkirah, menangis tuan-tuan. Di antaranya ada seorang Arab. Arab tu faham budak. Dia berteriak Allah. Setengah ayat akhir, lima datangki, pasal berteriak. Dia kata apa? Dia kata, anta takallam siratun Nabi. Kita bila cerita tentang sirah Nabi, aku dengar Musa'ab. Walaupun aku tak faham. Tapi hatiku dia kata, dekat dengan Nabi, dengan sahabat. Aku menangis, dia kata. Sampai sekarang menjadi kawan baik. Kawan baik saya. Rupanya dia tu, tokek kambing tuan-tuan di Madinah. Masya Allah tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih dan dirahmati Allah, itu baru Madinah. Kita kata lagi Mekah. 127 dah. Di Mekah ni tuan-tuan, kalau tuan-tuan pergi, rahmat macam mana? Ada dua tempat rahmat. Pertama, namanya Multazam. Satu lagi, Hijr Ismail. Nak masuk tuan-tuan, jaga tuan-tuan. Kalau boleh di Multazam tu, tuan-tuan doa dunia akhirat tu. Ya Allah, ampun dosaku. Masa nak balik, doa dunia. Ha, saya nak balik baru ni, saya doa. Mula-mula, ya Allah, ampun dosaku. Mula-mula. Kan, bila nak balik, doa dunia. Ya Allah, bel fire, ya Allah. Doa lah dunia pula. Agak-agak. Ikut gaji ya tuan-tuan. Ini nak gaji pun habak ke brim ya tuan-tuan. Jangan guna doa bel fire. Itu kapcai dah. Tapi kalau gaji 6,000, 7,000, ha, doa lah. InsyaAllah. Saya doa. Mustajab. Ha. Ha, Multazam ni kan? Kita kena capai. Kalau boleh tu, pergi peluk lah tu. Jangan gayut. Gayut tu ialah pintu Kaabah. Ha, tepi tu. Dia ni pintu Kaabah. Kan? Ni Hajarul Aswad.
di antara pintu Kaabah dengan Hajar Aswad, itulah Muntazam yang polis dia tunggu. Haa, pergi tuan tu. Bagi tu. Haji dia buka tu. Tak. Ya Allah! Vampire. Macam kami baru ni. Ayah saya, Ustaz Mazuki, Ustaz Azizan. Saya dengan Ustaz Mazuki ni pakat tak? Kita ada dua orang ni, kita pergi vampire. Masuk saya, vampire! Dada-dada kan. Lepas tu saya keluar. Ustaz Mazuki doa pula. Lepas tu Ustaz Azizan. Lepas kami keluar tu, saya tanya Ustaz Azizan, doa apa dunia? Tak doa. Lepas tu dia tanya, Ustaz doa apa? Saya doa vampire. Allah, pergi Ustaz masuk kali ke boleh? Saya kata masuk kali kedua tak boleh. Dia mustajab kali pertama. Saja lawak saya tentang. Sebab tu, sebab tu kita pergi sana ni rahmat. Allah mustajab doa semua. Mustajab semua. Mustajab macam mana? Doa bagi hati tenang. Tenang semua tuan-tuan. Doa bagi apa nama, murah rezeki. Murah rezeki tuan-tuan. Di antaranya ni, multazam. Tuan-tuan kalau tak boleh multazam, tuan-tuan masuklah hijab Ismail. Seperti mana semahyang dalam Kaabah. Tuan-tuan masuk macam mana? Ni hijab Ismail. Lah ni dia buka satu lah. Bulan 12 baru ni buka dua. Tuan-tuan masuk ni, belah tepi ni. Ni pancok mat. Ni ada ada tepi ni. Tuan-tuan nak tahu dalam Kaabah tu ada satu pintu. Nama Babu Taubat. Siapa yang semahyang situ, seperti mana semahyang dalam Kaabah, doanya Allah akan angkat melalui pintu Babu Taubat tu. Pintu Taubat dalam selang Kaabah. Kalau tuan-tuan nak tahu, pernah saya pada 8 hari bulan, masa hari wukuf, kami tak pergi wukuf. Kami tunggu dulu di Mekah. Rupanya 9 tu, orang duduk di Mekah, di Arafah. Kelambu Kaabah diturunkan, ganti yang baru. Ada seorang hamba Allah, tuan-tuan, kawan saya. Dia duduk di semayang, dia tengok kelambu dia turun tu. Dia buka pintu Kaabah. Dia panggil, dia masuk dalam. Tu rezeki Tuhan bagi kat dia. Tapi pada hari 9 Zulhijjah, masa hari wukuf, dia boleh masuk, dia masuk. Tapi saya tak boleh masuk sebab duduk jauh. Dia masuk, masuk. Dia cerita dekat dalam tu ada tiga tiang dia tu. Tiga tiang dan belah kanan tu dia terbit, ada pintu dia tu. Pintu itulah Babu Taubat. Kalau boleh tuan-tuan masuk dalam dia semayang, semayang belah kiri. Allahu Akbar. Mustajab doa. Itu yang kata rahmat. Dan kalau tuan-tuan nak tahu, kita pergi di Madinah, pergi di Mekah nanti, tuan-tuan akan ziarah beberapa tempat. Kita akan ziarah di tempat Masya'ir, tempat Arafah. Ni tempat mustajab doa ni. Kalau boleh di Arafah tu ada satu bukit, nama Jabal Rahmah. Pertemuan Nabi Adam dengan Siti Hawa. Kalau tuan-tuan pergi dengan saya akan suruh naik. Naik tu saya akan turun duduk depan. Bukan yang nak putih tu, duduk depan. Macam baru ni, saya bawa satu orang lebih. Saya kata, duduk di depan, doa. Puan-puan Andalusia, Iran, semua pakat join semua. Sebab tengok Ustaz Abdullah Khairi, semua pakat join. Siapa main? Pakcik-makcik pegang tangan isteri. Kan? Bila pegang, kita ada mikrofon besar tu. Saya tanya, apa lama dah hidup dengan isteri? Dia sebut, 32 tahun, ada 12, ada 14, ada 40. Kita dah lama dengan isteri. Cuba doa, isteri doa. Ya Allah, ini suamiku, ya Allah, ampun dosa dia, jadi dia suami yang soleh. Bila sebut macam tu, tuan-tuan, isteri kalau tak teriak pun, dan sebut, ya Allah, ini suami pun, teriak tuan-tuan. Tapi bila dekat suami, tak teriak, relax. Saya kata, suami doa pula. Itu yang problem. Jabal Rahmah ni pertemuan Nabi Adam, Siti Hawa tuan-tuan. Nabi Adam tak tengok langit 100 tahun. 100 tahun berdoa apa? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kalau boleh tuan-tuan duduk itu, tuan-tuan doa untuk keluarga kita. Kan? Pegang isteri kita ni. Baca-baca semayang, baca bi ha kan. Pegang tu. Pegang erat-erat peluk je tu. Kemudian pucuk dari isteri. Allah ini isteri ku ya Allah, ampun dosa dia, jadi dia isteri yang soleh. Isteri dia teriak balik tuan-tuan, satu perubahan. Saya tak percaya tuan-tuan pergi sorang-sorang, lepas tu duduk orang lain. Ya Allah, nikah seorang lagi, ya Allah. Bangladesh pun tak faham apa problem tuan-tuan. Bagi herat dia tu, saya isteri saya kadang-kadang masa Mekah tuan-tuan, di Mekah ni kadang-kadang kita kan jaga orang, kadang-kadang kita tak tengok dia, dia kecil-kecil. Ya, walaupun dia pun mengetahui pak. Pernah dia tengking saya. Apa ni kau tengok depa? Tak.
Kita tak buat-buat tak tahu baju tu nak beli-beli. Dia tengking kita tengkan. Satu hari dia turun tangga daripada hotel. Tuhan bayar cash kita. Dia jatuh kepala dulu. Lebam habis. Malam tu aku dulu buat pula. Lepas tu buat jadi kotlin. Kita tu lah. Marah sangat. Lebam habis. Allah Akbar. Jaga. Di sana, jangan buat benda tak elok. Kadang-kadang pergi sana, tuan-tuan, ada satu tiang datang, nama dia tiang Jin. Banyak orang Indonesia pergi peluk, nak orang balik Jin. Kita jangan. Habibie, ya Allah, sekok ya Allah, untuk aku ya Allah. Balik. Labbaik Allahumma labbaik kan. Aku menyahut seruan kamu. Labbaik kala syarikala kala baik. Tak ada sekutu dah. Ingat, pergi sana, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Tapi balik, Allah Akbar. Allah kita kufurkan dia. Ingat, pergi sana tu, labbaik Allah tu nak buat sini. Tak mau dah. Ya, kita pergi sana kalau musim haji. Rajmali syayatin wa izbi. Aku kejam syaitan dan kunju. Balik tu, tokong syaitan. Tapi kita problem. Ni nak buat syaitan. Nak labbaik Allah. Saya pergi sana kan. Daripada Mekah ke Madinah ni. 5 jam. Daripada Madinah ke Mekah 5 jam. Kita labbaik Allahumma labbaik. Labbaik ala syarika laka labbaik. Innal hamda wa ni'mata laka wal mul. La syarika lak. Semua diikut. 5 jam saya sorang ya. Kita berlabbaik Allah. Bakal lena habis. Kita bila lena kita buat ya. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik ala syarika laka labbaik. Innal hamda wal ni'mata laka wal mul. La syarika lak. Rebah tu Arab. Ya akhi, memuk. Salah-salah dia tak. Laisa sunnah. Ni bukan sunnah. Memanglah tak sunnah. Lagu Rehan. Kita dah cuwi lah. Lepas tu saya pun tanya. Sunnah. Mana sunnah? Tunjuk. Yang ni semua duk lena dah. Dia tak ada sunnah. Labbaik Allah. Amal labbaik. Labbaik Allah. Cari. Agak lena lagi. Pak Arab. Pak Arab jaga. Di sana kalau tak betul dia tegak semua. Lepas tu saya pun tak larat. Ada seorang pakcik Kelantan. Pakcik. Pakcik pulak. Orang awal nak pandai lah tak? Oh boleh lah, tak larat dah ni. 3 jam lah. Dia pun boleh, tak boleh. Dia pun, balah-balah baik! Balah-balah baik! Balah-balah baik! Rupanya lah baik Allah, dia ingat balah-balah baik. Saya kata, pakcik ni memang mangkuk ayun dia ni. Ada cerita nampak nak lena aku mampu. Sebab tu, rahmat, tuan-tuan. Pergi Mekah, Madinah. Doa mustajab, tuan-tuan. Pergi sana, mula-mula doa akhirat. Balik doa dunia. InsyaAllah tuan-tuan mustajab. Dan insyaAllah bila kita pergi sana, dia bukan penyucian luaran, tapi jiwa kita. Saya pergi 18 kali tuan-tuan, ada di kalangannya Tuhan buka hidayah depan mustajab. Ada di kalangannya Tuhan buka hidayah di depan raudhah. Ada di kalangannya tuan-tuan, tak mau pergi tuan-tuan, bini suruh pergi juga ni macam baru ni. Dia tak mau pergi, tapi bini dah suruh pergi juga. Dia pergi ya? Dia pergi rupanya. Masa pergi tu tuan-tuan semayang pun tak buat. Tapi alhamdulillah saya bawa dia. Isteri dah abang nak ustaz. Nama Halim. Abang Halim ni tolong. Bawa dia pergi multazam. Suruh dia pergi peluk Kaabah. Orang punya ramai. Saya bawa dia tekan peluk Kaabah. Kemudian dengan izin Allah saya kata abang. Ini makam Rahim semayang dekat sini. Jom kita pergi Kucuk. Dengan izin Allah, walaupun ramai, dia kecil je. Kita bawa dia tuan-tuan, tak boleh masuk. Tiba-tiba, orang tolak dia Kucuk. Nak keluar tak boleh. Orang tolak pula ni. Pergi sana pula. Dia nak keluar tak boleh. Orang tolak pula. Dia tengok. Sekali lagi hadirat suat, Kucuk lagi. Dia kata, ustaz, alhamdulillah ustaz, Tuhan bagi 2 kali Kucuk. Tuan-tuan, kelebihan dia. Terah terletak kepada apa yang kita nak minta. Sebab itu tuan-tuan, saya tak mau panjang dah. Satu... 38 dah. InsyaAllah saya harap ada anak pergi berapa hari bulan nak tolak? 19. Saya doakan tuan-tuan, tapi jaga tuan-tuan, ramai semua. Saya buat macam ni. Ramai, kata ustaz tu 10 orang. Aku nak buat macam nak bagi ramai. Ramai je. Ramai sungguh tuan-tuan. Apa ramai tu? Tuan-tuan tak tahu, tuan-tuan try. Kalau balik hari Jumaat, mampus. Kami balik hari Jumaat, tuan-tuan bayar hari Jumaat. Orang nak pergi, bayar Jumaat. Kita nak tawaf juga. 3 jam muka merah keluar-keluar tu ada yang tak mau pergi pun dah. 3 jam nak semayang Hijab Ismail
susah boleh masuk doa menjadi lah. Nak kalau boleh peluk Kaabah tu alhamdulillah. Siapa boleh pucuk, dia kata ustaz tolak. Kalau tak tolak bila nak buat? Boleh pucuk-pucuklah. Nak masuk Raudhah pun susah. Orang